وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم telah bersabda Rasulullah SAW, Inni ara ma la tarawun, sesungguhnya aku melihat apa yang kamu tidak lihat. Sebab tu kita dah belajar dalam Jawharah, apa syarah Jawharah, Nabi, inni ara ma la tarawun, sesungguhnya aku melihat apa yang kamu semua tak lihat. Sebab tu al-aqlu syarafi, akal yang kelima ni, dia kata i'lam annal aqla, sesungguhnya akal khamsatu anwa', ada berapa jenis? 5 jenis. Pertama, ghariziyun. Ghariziyun, akal fitrah. Okey. Pertama akal fitrah. Kemudian apa? Cuba ingat balik Hafiz. Kemudian akal apa? Akal kasbiyun. Akal kasbi, akal yang diusahakan. Kemudian ketiga, akal iqtaiyun, akal kurniaan. Keempat, aqlul zuhad. Kelima, al-aqlul syarafiyun. 5 jenis ni. Pertama dia kata apa? Al-aqlu ghariziyun, akal fitrah. Sebab tu akal fitrah ni, nama manusia berakal. Macam mana cara nak makan, macam mana nak minum, nak tidur, nak menjalani kehidupan. Okey. Kebanyakan manusia ini, akal dia akal ini, akal gharizi. Mana akal fitrah. Akal fitrah dia berakal. Makna dia berakal apa? Tahu macam mana cara nak cari makan, tahu macam mana nak menselesaikan hidup dia. Sebab Allah sebut dalam Quran apa? Am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Am tahsabu, adakah kamu menyangka, anna aktsarahum, kebanyakan mereka ini, yasma'un, mereka dengar ayat-ayat Allah dan mereka berfikir tentangnya. Tak. Am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw ya'qilun, ataupun mereka berakal. Allah kata mereka tak berakal. Sebab apa? Akal mereka peringkat apa? Peringkat gharizi saja. Inhum illa kal an'am. Tidaklah mereka melainkan seperti binatang ternakan. Balhum adall sabila, bahkan mereka lebih sesat lagi jalan mereka. Jadi kebanyakan mereka ini akal dia akal fitri, akal gharizi dia gunakan. Dia tak guna akal sebaliknya. Sebab tu akal inilah yang menyebabkan manusia mudah diperbodoh-bodohkan oleh orang lain. Akal inilah manusia menjadi bodoh. Sebab Allah sebut kepada mereka, Allah sebut dalam Quran, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah, apabila dia ajak kepada mereka, wa idza qila lahum, dikatakan mereka, ta'alu ila ma anzalallah, marilah kita balik kepada apa diturunkan Allah, balik kepada syariat Allah. Qalu bal nattabi ma alfayna alaihi aba'ana, mereka berkata, kami ikut apa ditinggalkan oleh aba'una, alfayna alaik, apa yang ditinggalkan oleh bapa-bapa kami dulu, kami ikut mereka. Awalau kana am la yaqiluna syai'a, adakah mereka mengikut bapa-bapa mereka biarpun mereka apa?
Awalau kana aba'um la yaqilun syai'a. Tak berakal macam mereka juga. Sebab tu inilah kebanyakan manusia terjatuh dalam api neraka. Dia ikut apa? Apa diwarisi oleh bapa-bapa mereka, apa disuruh oleh pembesar-pembesar mereka. Sebab tu apa pun rintihan pun neraka. Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila. Rabbana, Tuhan kami, rintihan pun neraka. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Kami mentaati pemimpin-pemimpin kami dan pembesar-pembesar kami. Fa'adalluna as-sabila. Maka mereka menyesatkan kami di jalan yang lurus. Sebab apa? Mengapa Allah tetap campakkan mereka neraka? Sebab mereka ada akal. Binatang tak masuk neraka, ya. Kambing tak masuk neraka. Setelah mereka dibalas sesama sendiri. Kambing dulu yang tanduk kambing ini, sebab mereka tak ada akal. Telah dibalas apa? Selesai pembalasan sesama kambing, sesama kerbau, sesama ayam, akhirnya apa? Kembali menjadi tanah. Manusia tak. Sebab tu penghuni neraka, dia nampak apa? Dia nampak semua binatang kembali menjadi tanah. Selepas apa? Mereka menyelesaikan. Contoh, anak kambing sekarang ditanduk oleh bapa kambing. Mati anak kambing tadi. Di akhirat nanti dibalas balik anak kambing tadi kepada bapa kambing tadi. Tapi setelah dibalas apa jadi? Kembali menjadi tanah. Orang kafir waktu dia nampak apa? Dia pun berkata, ya laitani kuntu turaba. Kalaulah aku jadi tanah macam kambing juga, tak kena azab neraka. Tapi tak. Sebab mereka ada akal. Tapi akal apa? Akal yang sebut am tahsabu anna aktsar yasmauna aw yaqilun. Akal ini akal gharizi semata-mata. Dia tak mau fikir lepas tu. Dia fikir penting dia apa? Macam mana nak hidup. Sebab tu akal orang peringkat akal begini Allah samakan macam kambing, macam kerbau, macam lembu. Ulaika kal an'am. Mereka bagaikan binatang ternakan. Kambing kita kurung, masuk kandang semua. Kambing satu persatu, kerbau satu persatu kita susun untuk sembelih, bukan dia lari pun. Satu persatu. Nampak kawan dia, dia nampak sudah mamak dia sembelih, anak dia bukan pada lari pun. Kau dia tahu kalau mamak aku sembelih, aku dah jadi sembelih juga. Yang dia tahu macam mana keluar pagi makan. Sebab tu sebut ulaika kal an'am. Pertama akal gharizi. Yang kedua akal apa? Disebut akal kasbi. Akal kasbi ini, dia dapat akal kasbi diusahakan. Kita merenung, kita suka berfikir. Hidup kita suka berfikir. Sebab kita akal ini kan nikmat Allah besar ni akal kita ni. Kita berfikir. Kita bergaul dengan orang-orang berakal. Kita bergaul dengan para ulama. Kita bergaul dengan para orang ukala. Dia kata akal ini terhasil dengan apa? Dengan kita bergaul, berfikir, kita bergaul dengan apa? Orang berakal. Jadi akan terhasil kepada akal kita ni akal kasbi. Akal kasbi dia melihat, dia menilai. Dia tidak mudah tunduk dengan satu benda. Tak. Biarpun dia dilahirkan tempat tadi, samalah. Dia lahirkan dalam masyarakat apa? Kau tahu kana kau ada kembar buaya tu. Nanti kena sediakan sokok-sokok kan. Akal kasbi ini dia bukan al-gharizi. Oh iya kah? Kalau akal gharizi ini, oh iya kah? Oh iya kan. Baru kami tahu. Ini akal gharizi. Orang cakap terus ikut. Akal kasbi tak. Dia sentiasa berfikir. Berfikir apa? Melalui apa? Berfikir dan juga bergaul dengan uqala, golongan berakal. Macam mana? Dia fikir. Nah, kalau aku kembar buaya, kalau buaya, kembarku buaya, nanti mamaku waris mati, berapa kembar buaya aku dapat faraid dia? Sebab yang aku tahu kalau laki 1/2, laki 2 bahagian, perempuan 1 bahagian.
Jadi kembar buaya ku lelaki ke betina? Nah, kembar buaya aku lelaki ke betina? Nanti anak dia panggil aku pakcik lah. Dia akal. Sebab tu kita kata, sekarang akal kasbi ni, inilah memisahkan kita. Akal kasbi ni boleh tengok. Apa berlaku dah? Solat kena berjarak. Dalam bas boleh berdekat. Masuk masjid kena berjarak. Pergi masjid boleh naik kereta satu kereta. Pergi masjid tak dihalang satu kereta 10 orang naik lah. Tak ada masalah. Sebelah-sebelah tak apa. Tapi masuk masjid kena berpisah. Akal kasbi tak boleh terima sebab dia hargai akal dia. Akal kasbi dia tak boleh terima sebab dia hargai akal dia. Kalau korang buat begini, orang nak bodohkan aku. Kalau begini, orang nak bodohkan aku. Aku pergi masjid naik satu kereta 5 orang. Sampai masjid nah berpisah. Akal pun tak boleh terima, apatah lagi syariat. Rasul sebut apa? Suddul khalal wala tadharu furujatil syaitan. Rapatkan saf, jangan buka untuk syaitan. Faham tak? Akal sendiri pun tak boleh terima benda tadi, apatah lagi syariat. Faham tak? Kalau tak faham hadis ni pun akal dia boleh sampai situ. Sebab tu akal ni cahaya Allah beri pada kita. Nah, Allah sebut wala tadharu fujur syaitan, jangan buka ruang untuk syaitan. Nah, masjid naik kereta rapat, bergurau lagi. Masuk masjid kena berjarak. Makna apa? Akal fikir. Nah, jadi buka apa? Buka ruang untuk syaitan. Jelas tu. Dia panggil akal kasbi. Akal kasbi dia lihat satu, dia lihat. Dia lihat satu, dia lihat. Hasil apa? Dia bergaul dengan orang, bukan bergaul dengan syaitan. Okey. Akal kasbi ni akan membawa apa? Akal ini akan membawa pada akal i'ta'i. Akal diberi apa? Hidayah. Sebab tu sampai itu dia fikir, itu terbuka depannya pintu hidayah, kurniaan Allah. Yahdillahu man yasha. Allah memberi petunjuk siapa dia kendaki. Siapa Allah kendaki? Orang yang benar-benar berfikir, merenung. Allah bagi petunjuk. Sebab tu Rasulullah kan dikata kepada Khalid Awlid waktu Islam, inni la araka fi aql. Aku tengok kau ni Khalid, aku harap kau masuk Islam. Sebab apa? Sebab kau ada akal. Dia kata, aku ni Khalid, aku harap kau masuk Islam sebab inni la araka fi aqlun. Aku tengok kau ni jenis orang berfikir. Sebab waktu Khalid apa? Datang apa? Lepas waktu perjanjian damai, Khalid masuk Islam belakang Khalid Awlid. Waktu apa? Lepas perjanjian apa? Perjanjian Hudaybiyah. Ya Rasul sebut, inni la araka fi aqlun. Aku tengok kau ni Khalid orang berakal. Sebab apa? Tunjuk akal dia apa? Waktu peperangan Uhud, dia guna akal dia macam mana? Dia tarik, dia pusing. Kau ni orang berakal Khalid. Akal kasbi ini dibawa pakai akal i'ta'i. Allah kurniakan hidayah. Hidayah ni jelas dah. Kasbi dia tahu dah. Akal ini, untuk dapat akal ini perlu apa? Dengan perasaan rendah diri, tawaduk. Sedar kita ini hamba Allah. Tidak ada perasaan rendah diri, tawaduk, rasa diri hamba Allah, kehambaan pada Allah, Allah tak kurniakan akal i'ta'i ini. Angkuh. Kita sebut sudah, kamu fikir betul-betul. Logik tak logik kita dilayan begini? Logik tak logik? Dikasih makan kembar buaya, sokok-sokok pulut. Pulut tu melekat ke? Buaya bukan ada gigi. Hai kau ni, mak kita pandai lagi pada kita. Kau tu siapa? Baru 2-3 hari lahir, baru makan garam 2-3 biji, pandai-pandai sudah lawan. Makna nak membodoh-bodoh kita dengan apa? Dengan orang dia mati. Macam sekarang lah. Kau tu siapa? Itu mufti apa? Kau tu siapa? Mereka ni, biar pun kau tu siapa, tapi masa akalku sedang kau bodohkan. Faham tak? Nah, sokok-sokok tu nah. Kalau dia fikir, kita sebut, cuba mamak fikir betul. Mamak fikir betul, mamak. Cuba mamak fikir.
Itu buaya. Gigi buaya bukan rapat tu. Mama kasih makan pulut, sudah kuning lagi tu. Dia gigit pulut, melekat. Buaya ada pandai bergigi. Buaya makan, kalau lah kembar aku di buaya, jangan bagi pulut, bagi bangkai. Sebab buaya makannya bangkai anjing. Kau ni melawan. Orang tua cakap begitu, ikut sajalah, faham? Faham tu? Ada sifat angkuh, biar pun dia dapat. Tak sampai. Tak terbuka akal iqta'i Quran Allah. Sebab Allah sebut apa? Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wajahadu biha. Mereka tetap menentangnya. Mereka tetap mengingkarinya. Wastaiqanatha anfusuhum. Sedangkan kebenaran itu telah mereka yakini. Nah, hujah apa lagi? Mama tahu kan? Buaya tu telur. Buaya ni, anak buaya terhasil dengan telur. Manusia beranak. Ini mama kahwin dengan bapa. Mama manusia, bapa manusia, lahir anak buaya. Mama pernah tengok kah? Ibu kambing, bapa pun kambing, lahir anak cicak. Tapi akal yang aku tak terima. Dalam hatinya, betul pak anakku ni pak? Oh no. Nanti dia akan cuba, biar begitu dia sanggup berbodohkan. Jangan begitu nak. Nanti makcik-makcikmu cakap apa? Memang betul nak. Tapi ini bangsa kita begitu sudah. Akal ini akan menghalang bah. Akan menghalang akal iqta'i. Sebab Allah sebut syarat akal iqta'i, dia tunduk merendah diri pada kebenaran. Tapi mereka yakin. Wajahadu biha wastaiqanatha. Biarpun telah sampai peringkat akal kasbi, tapi kalau ada sifat angkuh, bongkak. Sebab tu yang menghalang sampai akal iqta' ini, akal kurnian Allah. Dia melihat sesuatu dengan akal yang disinari dengan cahaya keimanan. Apa? Satu, tak mau berfikir. Akal macam kerbau tadi. Akal kerbau. Yang kedua, akal apa? Dia panggil akal. Dia sampai sudah akal kasbi. Tapi ada sifat angkuh, bongkak. Dia sedar, tapi angkuh. Tapi bongkak. Okey. Kalau akal iqta' ini dia lihat dengan cahaya keimanan. Terhalang apa? Daripada akal kasbi ini terhalang dengan apa? Dia bongkak. Tapi naik sekali akal apa? Akal zuhad. Akal zuhad ni cahaya atas cahaya. Sebab tu mereka lihat, kadang-kadang mereka lihat sesuatu yang mendalam lagi. Sesuatu yang mendalam. Akal ini akal benar-benar Allah kurniakan. Macam kita sebut semalam. Ulama fuqaha lain kata, makna dalam pensyariatan bah, solat ini tak mampu kita capai. Tapi mereka tak, kita mampu capai. Faham tak? Allah ilham pada mereka. Okey, kemudian akhir sekali apa? Akal syarafi, akal Nabi. Ini apa? Akal bukan lagi dengan cahaya wahyu, bagi akal yang diwahyukan. Nah, sebab tu Allah sebut. Jelas tu. Akal apa? Gharizi, akal kasbi, akal iqta'i, akal zuhad, akal syarafi. Kebanyakan manusia sekarang menjadi begini ya, Pak. Akal gharizi. Yang cerdik sikit akal kasbi. Tak boleh sampai akal iqta'i sebab angkuh. Sebab tu akal gharizi ni dia bukan kisah dibodoh-bodohkan orang. Sebab tu Allah sebut antara rintihan pun neraka apa? Wa qalu law kunna nasma'. Mereka berkata kalau di dunia dulu kami mendengar kitab Allah, dengar hadis Rasulullah, dengar petunjuk Allah secara langsung ataupun melalui lidah para nabinya. Au naqil, ataupun kami gunakan akal.
tak dibunuh oleh. Ma kunna fi ashabis sa'ir. Nescaya tidak kami menjadi penghuni neraka. Ma kunna fi ashabi. Tidaklah kami menjadi penghuni neraka yang bernyalanya. Ini. Kita balik di hadis ini. Inni ara ma la taraw. Aku melihat apa kamu tak lihat. Sebab tu akal Rasulullah semulia-mulia akal, perbuatan Rasulullah semulia-mulia perbuatan. Attatis sama, bergegarlah, bunyi bergegar di atas langit itu sebenarnya. Bunyi pap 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 bunyi. Tap tap attatis sama berbunyi. Top top tak bunyi. Wa haqqul laha anta it. Memang perlu dia berbunyi. Kena berbunyi langit. Sebab apa? Ma fiha mawdi'u arba'i asabi' illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Tidak ada tempat 4 jari. Begini. Tidak ada 4 jari melainkan apa? Illa wa malakun wadum jabhatu sajidan lillah. Melainkan ada seorang malaikat sedang sujud kepada Allah. 4 jari ada, penuh. Jarak dia 4 jari saja. Penuh dengan langit ini. Malaikat sedang sujud kepada Allah. Berbunyi langit tadi beratnya malaikat. Berbunyi langit attatis sama. Tapi Allah tak buka. Sebab apa? Takut semua malaikat sujud takut pada Allah. Wallahi demi Allah, lau ta'lamuna ma a'lam, kalaulah kamu tahu Allah kurniakan pengetahuan kepada kamu seperti Allah kurniakan kepada aku, la dhahiktum qalila, nescaya sedikit saja kamu ketawa. Wala bakaitum katsira, banyak kamu menangis. Wa ma talazzattum bin nisa 'alal furushi, nescaya kamu takkan rasa nikmat dengan isteri-isteri kamu di hamparan-hamparan kamu. Tak ada nikmat bersetubuh, tak ada. Kamu tak rasa nikmat langsung. Tak ada rasa. Wala kharajtum ila as-sa'udat, kamu akan pergi ke jalan-jalan, keluar ke jalan. Tajra'una ila Allah, minta perlindungan Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kalau kamu nampak, aku nampak sekarang. Kamu nampak api neraka yang sedang menyala-nyala. Kamu nampak macam mana malaikat yang dekat dengan Allah, takutnya mereka pada Allah. Kamu nampak, kalau kamu tahu, kau tahu, nescaya kamu begini. Semua kamu keluar apa? Keluar ke jalan. Ya Allah, selamat ya Allah. Ya Allah, tolong kami ya Allah. Tapi Rasulullah apa? Tajra'una ila Allah Ta'ala. Kamu keluar, semua merayu ya Allah, ya Allah. Malaikat dekat dengan Allah, sujud terus, bergegar langit tu sebab beratnya malaikat tu. Tapi kamu tak tahu. Sebab tak tahulah ambil mudah syariat Allah. Sebab apa? Jahillah kita. Kita ambil mudah syariat Allah. Malaikat langit itu berbunyi, bergegar, beratnya malaikat sujud tu. Kamu sendiri kalau kamu tahu, seperti aku nampak, kamu keluar ke jalan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sekarang kena musibah sikit saja, terus lari daripada Allah. Bukan dekat pada Allah, lari pada Allah. Jelas tu? Jadi cukup sekat tu. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadhil waj'alna muttaqina imama. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Alhamdu ala kulli hal wa rabbil annar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Yalla khudh المغفرة